Di akhir zaman nanti tuan-tuan. Orang beriman ni ketika itu kebuluran. Zaman Dajjal ni orang orang beriman kebuluran. Tak nak makan. Itu so, dia pernah makan apa? Nabi kata makanan mereka tasbih, wa tahmid, wa tahlil, wa takbir. Eh kita kata macam mana boleh kenyang setakat tasbih? Subhanallah. Eh kenyang lah. Takbir Allahu Akbar. Tahlil la ila Allah. Tahmin Alhamdulillah. Boleh kenyang lah. Tentang hak Hak mengenyangkan tu siapa? Hak mengenyangkan tu siapa? Nasi ke? Hmm? Bukan nasi. Kalau nasi mengenyangkan, semua pakat makan pinggan nasi kenyang, semua pakat kenyang. Kalau nasi mengenyangkan. Tapi cuba kita tengok, ada orang makan pinggan dah kenyang. Ada dua pinggan. Ada tiga pinggan. Baik. Jadi mereka ni nak mempertahankan akidah. Uh, kerana kalau ikut disebut oleh Ibn Ashur dalam tafsir dia At-Tahrir wa Tanwir, pemuda-pemuda ni bukan lari tuan-tuan. Sebelum itu mereka cuba berdakwah menyampaikan Islam kepada kaum dia tapi seorang pun tak mau terima. Bila semua tak mau terima bahkan mereka pula diancam. Bila diancam mereka nak selamatkan akidah mereka sebab tu mereka lari tu. Sebab raja nak tangkap raja waktu tu nama dia raja yang zalim yang tidak beriman pada Allah yang syirik pada Allah nama dia Daqianus. Sebab apa? Sebab tujuan nak ditangkap sebab mereka tetap mempertahankan akidah yang waktu itu selepas Nabi Isa AS maknanya akidah agama yang Kristian yang benar pada yang uh, yang apa Nasrani yang peringkat awal kan setelah Nabi Isa AS jadi golongan ni nak paksa untuk sembah berhala mereka tak mau maka larikan diri tuan-tuan uh, maka dengan sebab itu maka ditidurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian setelah 300 tahun punya tidur, Allah membangunkan mereka semua. Dan salah seorang daripada mereka bertanya, "Eh, kita tidur berapa lama?" maka di situlah dia berkata, "Eh, rasa macam sehari separuh hari ya." Kemudian pegang perut rasa lapar. Macam orang bangkit tidur ah. Bangkit tidur lama-lama rasa apa? Lapar, tambah rasa tidur lama pula. Uh, kira lapar tak kira. Kan? Ha, jadi itu hak 300 itu dia memakan apa? Itu kuasa Allah. Kita ni makan tu dia ni asbab saja. Sebab tu di akhir zaman nanti tuan-tuan. Orang beriman ni ketika itu kebuluran. Zaman dajjal ni orang orang beriman kebuluran. Tak nak makan. Itu dia pernah makan apa? Nabi kata makanan mereka tasbih, wa tahmin, wa tahlil, wa takbir. Eh kita kata macam mana boleh kenyang setakat tasbih? Subhanallah. Eh kenyang lah. Takbir Allahu Akbar, tahlil la ilaha illallah, tahmid alhamdulillah. Boleh kenyang ke? Hak mengenyangkan tu siapa? Hak mengenyangkan tu siapa? Nasi ke? Hmm? Bukan nasi. Kalau nasi mengenyangkan, semua pakak makan pinggan nasi kenyang, semua pakak kenyang. Kalau nasi mengenyangkan. Tapi cuba kita tengok, ada orang makan sepinggan dah kenyang. Ada dua pinggan. Ada tiga pinggan. Ada yang satu periuk habis kat dia. Kalau nasi mengenyangkan, patut sama ya semua, perut sama ya, ada. Sebab apa? Sebab ada orang makan banyak mana pun tak kenyang-kenyang. Sebab itu orang tolong tolong kata apa? Hang ni tak macam bismillah. <laughs> Nampak tak? Nampak tak? Jadi maknanya hak mengenyangkan itu bukan nasi. Itu sebab musabab mengenyangnya Allah Ta'ala. Sebab itu memang sifat nasi mengenyangkan Allah jadikan dia. Tapi hak mengenyangkan Allah. Macam juga sifat api membakar. Tapi Allah yang membakar. Bukan mana api itu sendiri. Sebab itu kalau Allah tak izinkan, api tak boleh bakar. Contoh cerita Nabi Ibrahim AS. Memang mereka lontar Nabi Ibrahim dalam api yang sangat besar. Ha? Mereka nak lontar tapi ikut riwayat. Nak dekat tak boleh. Mereka pakai manjenik. Tahu manjenik? Manjenik ni macam lastik. Bukan lastik tu. Lastik hak atas darat ni. Hak besar ni. Ikat-ikat lepas. Tarik tuas dia. Lepas. Zung, terbang macam sebuah main masuklah api yang sangat sebab dekat tak boleh sebab maka nyalakan api yang yang marak menyala ikut adat kita api sifat dia membakar tapi tak bukan api yang membakar bukan Allah Taala yang menentukan so Allah tak izinkan, tak tak, tak, tak berlaku apa Nabi Ibrahim elok-elok ya bukan tak kaduk api tu panas pun tak bardan wasalaman sejuk dan selamat nah, sejuk dan selamat nah, itu keadaan dia bila mereka bangun ni tuan-tuan masa lapar, mereka kata, salah seorang dah kata, eh tolong pi pi bandar sahab, beli makan. Cari makan, mereka waktu tu ada duit. Duit apa? Warik dia panggil. Warik ni duit perak. Zaman tu guna duit tuan-tuan, yang ada nilai tu. Zaman dulu kan, mereka tu panggil dinar dirham. Dinar itu duit mah. Dirham ni duit perak. Perak, perak betul eh? Macam kita, bohongnya kita ni plastik. Ketah, ketah, ketah. Tak ada apa ni? Ketah eh. ni. Kan? Zaman dulu tak. Memang kalau perak tu perak betul. Maknanya dia ada nilai dia sendiri. Nilai itu tak pernah kurang. Kan? Ha, jadi baik. Jadi dia ambil duit perak tu. Pergi lah pergi beli. Tapi dia pesalah jaga-jaga takut jumpa orang raja lagi. Kan? Kenal kita. Juga elok-elok satu benda yang mengejutkan. Tapi mula-mula kau hak keluar pi pun tengok pelik dah apa pekan kita lagu ni. Ya? Pelik macam ya. Marit menjelain. Kan sari tukar macam ni. Ya? Tak apalah lapaknya basah. Pilah. Pilah. Beli roti lah. Tak bantu orang makan roti. Pergi. Ya? Bagi, bagi duit. Bila bagi duit tu. Tukang jual roti pun pelik. Ni duit bila ni? Ni harta karun ni? Ni bukan duit zaman sekarang. Walaupun dia perak. Tapi ni dia, dia punya bentuk ada semua tu beratus tahun lepas ni ish kalau kalau kita ni antik lah kan duit lama -lama kan. tak lama-lama kan biar betul kamu ambil mana ni lah main mana apa duit aku lah negosiate negosiate lah kali tuan-tuan ringkas ceritanya kawan ni rasa curiga buat report lah buat report kan report pada raja dia ditangkap nak pergi raja bila nak pergi, pergi raja dia tak mau dia takut dia kata iman boleh bila nak selamatkan akidah dia dia duk ingat raja itu kufur macam yang zaman dia waktu dia tak dia tak mau pergi kat raja sebab dia nak pertahankan akidah dia depa depa pun heran dia kata apa raja kami baik ya pun hang takut sangat macam apa pipi jumpa raja dia pun pelik tengok tengok atas bawah lah ni raja mana pula kan Bukan ha, bukannya cerita Raja Kapur. Bukanlah. Ha? <laughs> ni tengok raja mana? Kan? Lain punya raja ni. Tengok baik pula. Rupanya oh, raja tu dah beriman dah pun. Raja zaman dia dibangkitkan tu. Raja yang beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Bahkan pada zaman itu sebenarnya. Ini kata kuasa Allah. Ha, kuasa Allah ta'ala. Zaman itu, zaman yang masyarakat duk bincang kita besok dibangkitkan di akhirat esok orang mati ni kau dibangkitkan dibangkit dengan apa roh jasad ke roh saja ha. bila bila orang pemuda kafir hat tidur 300 tahun dia macam mati lah hidup semula kan mai elok-elok pun dengan jasad dengan daripada dapat jawapan jawapannya manusia akan dibangkitkan secara roh dan jasad nah ha. itu sekaligus tu kebangkitan itu merupakan satu jawapan kepada mereka. Baik, jadi bila jumpa raja apa semua, duk bincang, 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 bincang lah kali, barulah tahu, wih rupanya, mereka ini daripada zaman 300 tahun lampau, tengok pakaian, tengok duit, tengok semua memang tu, memang sah, memang sah, memang daripada zaman lampau. Ha, jadi, bila mana diceritakan semua sekali, raja pun teringin nak pergi tengok. Pergi mana? Pergi gua. Ha, penduduk pun pergi tengok. Ha, jadi, tuan-tuan uh, -tuan, -tuan dan rahmat Allah Taala sekalian uh, ada riwayat menyatakan uh, pemuda bila dia bawa pergi kat gua tu dia bagi tahu kawan-kawan dia kawan-kawan dia berjumpa raja kemudian mereka masuk balik untuk tidur untuk untuk, untuk ucap selamat tinggal pada raja lepas tu mereka mati uh, itu dah ada yang kata Uh, dia bagi tahu kepada raja tunggu sekejap nak jumpa kawan-kawan dia dia masuk-masuk dia tidur dia pun mati. itu uh, so, adalah pelbagai pandangan. Yang pentingnya Allah matikan mereka uh, sebab apa just nak tunjuk aja bukan nak bagi dia hidup lama pun nak tunjuk kepada orang hak beriman selepas daripada itu dan raja pun sangat terharu dan dia raja mengkapani mereka dan memasukkan mereka dalam peti untuk dikuburkan. Kemudian raja membina masjid di pintu gua tersebut sebagai ingatan kepada pemuda-pemuda itu. jadi sebab itu kalau kita lihat peninggalan pemuda kafir itu, gua dan masjid telah menjadi kesan sejarah yang dilawati dan dizarahi oleh pelancong dari seluruh pelosok dunia bagi mereka yang beriman sudah tentu nilai keimanan pemuda kafir itu dihayati. Namun ada orang yang pergi tengok tu sekadar melancong je, dia tak ambil pengajaran lah. Ha? Ah cuma uh, seali sejarah ni maka berbeza pandangan. Betul-betul gua kafir tu duk tang mana? Ha, gua kafir tu masing-masing negara mendakwa. Antara negara yang mendakwa gua kafir itu berada pada tempatnya antaranya Syria. Syria dakwa juga kemudian selain daripada Syria Turki. Ha, Turki pun dakwa dan saya pun pernah pergi dekat Turki. Uh, dia dipanggil Seven Sleepers. The Cave of Seven Sleepers. Tetapi uh, pandangan Turki tu banyak dipegang oleh puak Kristian. Puak Yahudi menyatakan di Turki. Sebab tu kalau kita pergi di uh, di apa Seven Sleepers dekat Turki tu yang dikatakan gua kafi tu dia banyak sikit ada ritual-ritual tu bentuk-bentuk Kristian -bentuk sikit. Tetapi ahli sejarah menyatakan yang paling rojihnya, yang paling rojih ahli sejarah menyatakan ia terletak di Jordan. Sebab tu kalau siapa pergi Jordan, jangan melepaskan peluang, bolehlah pergi tengok tempat dia. Iaitu uh, Gua Kahfi itu. gua Kahfi itu gua lah tuan-tuan. Kahfi itu, perkataan kahfi itu maksud dia gua. Uh, dalam bahasa Melayu. Bahasa orang putih panggil Cave Cave tu ambil daripada kahfi. Ya. Ha, jadi itu. Jadi yang rojehnya kalau ikut uh, para ulama' ialah di Jordan. Baik, tuan-tuan dan rahmatillah Allah. Sesuatu perkara yang kita nak ambil pengajaran sebenarnya. Daripada apa yang berlaku kepada uh, penghuni gua itu, ashabul kahfi itu ialah apa? Ialah nilai keimanan yang ada pada pemuda-pemuda tersebut. Yang mereka itu begitu mempertahankan akidah dan keimanan mereka kepada Allah Ta'ala walau dalam suasana manusia kufur pada Allah Ta'ala hak ni yang sukar tuan-tuan sebab itu pasyipa dalam hadis Nabi Nabi kata man hafidha asyara ayat min suratil kahfi usima min ad-dajjal hadis sahih siapa yang hafal 10 ayat daripada surah al-kahfi dia akan diselamatkan daripada fitnah dan jahat. Para ulama kata bukan apa yang saja lah, tetapi kita menghayati apa kandungan dia, isi kandungan dia. Cerita bab pemuda kafir sudah. Cerita bab pemuda kafir ni tuan, tuan mereka yang mempertahankan akidah mereka dikala semua orang kufur. Daripada raja sampai rakyat jelata kufur pada Allah. Daripada tujuh orang ya beriman. Kiri, kanan, depan, belakang semua kufur. Eh bukan senang oh, nak mempertahankan akidah yang seumpama itu. Dan kalau kita kaitkan dengan Dajjal nanti di akhir zaman, Dajjal ni waktu kedatangan dia, ramai orang yang akan ikut Dajjal. Sebab apa? Sebab nak hidup senang. Sebab apa? Sebab nak dapat kenikmatan dan kemewahan. Kerana orang yang tak ikut dajjal, macam kita sebut tadi, dia akan menghadapi kebuluran. Dia akan menghadapi kesusahan. Apatah lagi sebelum dajjal datang tu berlaku tiga tahun kemarau. Tiga tahun kemarau yang bukan sikit-sikit, yang sangat dahsyat. Tahun yang pertama, satu per air tak, tak, tak turun. Air hujan turun ni tuan-tuan. Sebenarnya kadarnya ditentukan oleh Allah Ta'ala. Tiap-tiap tahun sama hanya kadarnya. Cuma waktu-waktu kadang-kadang berbeza-beza. Kan saat turun bulan ni, saat turun bulan tu. Tapi kadar dia boleh diukur sama. Sebab tu kalau kita belajar geografi, dia akan beritahu berapa mililiter kan. Kawasan ni berapa mililiter hujan. Macam mana dia boleh tahu? Sebab benda tu tiap-tiap tahun sama ya. Sama je. Tapi akhir zaman, sebelum datang dajjal, tahun yang pertama satu per tiga tak cukup. Banyak tu satu per tiga. Tahun yang kedua, dua per tiga. Air hujan tak cukup. Tuan-tuan bayanglah macam mana dah kebuluran ni, macam mana pokok-pokok yang tak ada air ni, haiwan-haiwan pun semua. Tahun yang ketiga, kering kontang. Satu titik pun tak ada. Lepas pada tu baru datang Dajjal. Tuan-tuan bayangkan. Nabi sebut pula, Dajjal buat main apa? Dajjal main satu gunung daripada roti. Itu kiasan, majas lah. Maksud, segunung benda roti tu bukan main roti tak makanan siapa yang ikut dia bukan takat roti lah nasi biryani ke maklubah ke apa nasi mandi ke kabsah ke apa-apa nak ikut dia je dia bagi semua bahkan dalam hadis Nabi Nabi pula cerita Dajjal ni memang dia mampu buat macam-macam dia boleh menumbuhkan pokok dia boleh menurunkan hujan tuan teringin nak makan apa Uh, duri hitam. Duri hitam ke Musang King. Setakat ni reki nombor satu apa? Reki nombor satu. Udang merah. Setakat ni ya, Musang lah kot tak? Eh? Setakat ni lah kat Malaysia ni lah. Musang King. Tolongin nak masuk Musang King. Dajjal boleh kata Musang King tumbuh lah. Berbuah sekarang. Buah lah waktu tu juga. Bagi tu nak makan. Itu dia. Tu dia. Ha, tak mau ikut lagi di kalau orang kebuluran waktu tu dajjal dia boleh menyediakan semua sekali di sinilah kita bila kita baca surah al-kahfi dia akan menyelamatkan akidah kita sebab apa macam tu yang berlaku pada pemuda Al kahfi semua pakat kufur pada Allah ikut raja apa semua mereka mempertahankan akidah Walau apa keadaan sekalipun jadi kita dalam suasana itu bila kita baca surah al-kahfi surah yang menekankan soal keteguhan akidah yang mantap kepada Allah Subhanahu Wa Taala walau apa pun yang mendatang pada waktu itu walaupun ramai yang ikut dajjal ikut ikut nak dapat kesenangan nak dapat kenikmatan nak dapat makan nak dapat kemewahan nak dapat apa semua ni semua pakai ikut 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 tetapi kita yang benar-benar beriman kepada Allah yang baca surah al-kafi waktu tu kita sedar bahawa kita wajib mempertahankan akidah kita kepada Allah. Apa yang boleh oleh Dajjal itu semua menutup kebenaran. Semuanya palsu semua. Hanya bersifat sementara. Sebelum manusia itu akan disesatkan oleh Dajjal dan juga kalau ikut dia memanglah akan menuju kepada kehancuran. Maka di situlah menunjukkan kepada kita tuan-tuan dan puan-puan sekalian nilai keimanan kepada Allah merupakan nilai yang paling tinggi dalam hidup kita sebenarnya. Dengan nilai keimanan itulah kita melakukan sesuatu yang mentaati perintah Allah. Kita buat dengan ikhlas sungguh pada Allah. Dengan nilai keimanan itulah sebenarnya kita masih lagi boleh beristiqamah dalam bulan syawal ini. Ibadat yang dilakukan bulan Ramadan itu atas nilai iman. Bukan takat buat saja. Bukan takat buat tu ikut orang. Kalau buat ikut orang tu dia adat budaya. Dia tak tahan lama adat ni. Dia semangat saat je. Lepas tu, bila lepas Ramadan, habis. Dah adat tu tak ada. Orang tak ramai dah. Dia pun tak ada. Tapi kalau kita buat tu atas dasar iman. Macam yang Allah sebut. Ya ayuhalladzina amanu. Wahai orang yang beriman. Nampak tak? Kunci dia dekat situ. Allah suruh orang beriman. Kalau kita buat sesuatu itu di atas dasar iman. Maka waktu itulah kita akan ada kekuatan. Untuk kita beristiqamah di jalan Allah Subhanahu wa taala walau apa juga ujian-ujian yang mendatang walau apa juga mehnah tribulasi dan sebagainya yang ada kita tetap maintain kita tetap istiqamah sebab itu tahniah saya ucapkan kepada mereka yang masih still dapat mengimarahkan masjid walaupun dikala ramai juga yang sudah kecundang yang tak ada dah kan kecualilah orang yang balik kerja lambat jam tu tak upaya lah kan ha, tapi kadang-kadang Ramadan dulu penuh sampai sampai nu cerah pula belakang lah eh, cerah semua wing kanan kiri semua dipenuhi bila mari syawal tak ada ha, jadi kita tak ada gusal lah pemuda kafir pun tujuh orang ya tuan Daripada ramai-ramai itu -ramai tujuh orang. ya. Ha, jadi begitulah keimanan ni dia Uh, memerlukan kepada pengorbanan yang besar walaupun tak ramai tak apa asalkan kita tetap teguh meneguhkan keimanan kita kepada Allah. Sebab itu lepas ni bila mana kita baca surah al-kahfi kita baca dengan penuh penghayatan. Ni kita ambil satu ayat yang sebenarnya ayat 19 lah, yang kita cerita pada malam ni ni. Keseluruhan surah kahfi tu ayat baik ayat kalau kita baca satu-satu ianya sesuatu yang memberikan satu kekuatan kepada kita untuk kita terus beristiqamah di jalan Allah Subhanahu wa taala kita nak jadi hamba Allah yang beriman dan beramal soleh dan yang paling penting ialah kita dapat memperteguhkan keimanan kita sampailah kehembusan nafas kita yang terakhir mudah-mudahan Allah taala bagi kekuatan pada kita